undercover team. So where am I and why okay, so okay, stop shooting me. Police page, I put police to go. Okay. Put a pistol. I see the miracle. Okay, hey Kram, hey Kram, welcome back to my channel. Everybody. Dude, this number picky in here. So. Okay, game over. S Gamer Killer Wan wins. Okay, Scrum, which game do you want to play? Sebenarnya frame. Yetch. Ah, that's a clip. Yetch. Right hand again. What the? Hello, anybody here? Linux? Woi, woi, bukan aku. Woi. Yatch. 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 So okay, full stage. Okay, machine ni masih dekat. Okay, mula. Part is an engine for me. On it. Police name. Ah. So I'm gonna fight. I'm so wrong. I don't know. So wrong. Mana dia? Huh? Mana dia? Ada? Tak ada dia untuk ah. Wait. Stop bloody lah. Wait. Tembak lah. Ini brrrr. Polis. Kepi lah kendiri. Kepi. So, aku apa? Police station here. Okay. Okay. Aku bukan ni. Jalan. Ya. Aku mati. Yes. Kursi dalam kursi. Cepat. Okay. Man. So, wow. Aku ada sniper. Nice. Okay. Jangan main. Aku ada sniper. Okay, 2000 years later. Okay, let's go.
to me. Tidak tahu aku. Okay, yang dia ada tanda pin ke sini. Ah, hai polis. Mati ya. Oh, sikit lo. Which game do you want to play? A game. Polis. Aku benci. Bila nak jadi friend polis base atau polis apa-apa. CF. Ini dia. Sudah kuat sebenarnya. Tidak polis. Tidak sebenarnya. Aku tipe orang yang yang jalan je. Aku okay friend down. Ni jahat ni. Saya tak mati. Oh, dia keluarkan. Dia keluarkan live. So, kita kena tadi. Okay, aku faham dah macam mana ya. Macam tu. Stop. Right, stop. Aku ada polis page. No, it's me. Kau nak cik duit. Macam dia tahu kan? Dia dah. Mana dia orang tak mati kan? Stop watching me. Never mind. Kau cakap macam apa tu? Woi. Ada kena kiri. Woi. No. Woi, what? Game ni tak freaking tak guna. Ada orang hack dia. Alright guys, terima kasih kerana tengok video aku sampai habis. Dan jangan lupa subscribe and like dan tolong aku. Aku dying ni and ada hanya tolong aku dengan klik button subscribe. So, thanks. See ya. Oh, sorry.